Magahitsuntun po sa Hisara si Mahisara. Si metu acam tak mesti mah eh. Asal. Tengkal dia tadi. Tapi ni leh ke? Kopi leh kita ni kian cinti. Aku tengah colong aco cilen kau. Okay, memang ni. Makahe, aku happy birthday to SM buat beliau. Ah, now tu di tu nak tahu lah. Mahe minta aku si happy birthday yang itu. Eh, kah nama tu macam kah? Merah macam tengah minta aku si tika macam merah. Merah macam he. Ah. Perhatikan. Mai betau papa Ajit si Ajit. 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 Yes.
My name is Boy. You can call me Boy. Tentang kecil lah.